Yemekleri yemeye Yasmin gelmiş İstanbul'a Yemekleri tek ve matrikos Şili şili bom Hello. All time, Malaysia country, nice country. You're welcome, all time. Thanks. Turki di subuh hari. Sekarang kita buat subuh. Nak ni sembilan kat Ayah Sofia. Sekitar kau jalan Ayah Sofia. Jin, subuh. Subuh pun dah pukul 11 lah kat Malaysia. Dah tercapai lah. Siapa yang ajak nak pergi lah? Senang nak pergi. Senang nak pergi kan? Nak pergi lah ni. Oh, ada security. Security check. Tempat wujud. Alhamdulillah. This is creep. Okay, alhamdulillah dah selesai solat subuh. Ramai orang kat luar pun ramai. Tu belum mos. Okay, kita nak balik hotel pula. Nak makan breakfast. Morning ibu. Pergi mana? Grand Bazaar. Tak beli barang kan? InsyaAllah. Naira? Wow. Mari minum ni.
apple tea, pomegranate tea. Yeah, oh. Very nice. Pomegranate tea. Pomegranate. Pomegranate tea. Sedap tak? Tunjuk bapa, tunjuk bapa. Tadi makan apa? Tadi makan apa tu? Tadi makan apa? Sedap tak? Talia, I have second shop. Can I take photo? Thank you. Udah serbuk macam ini, eh? This is the one that we had just now? Yeah, this one. For one small cup, like this cup, one teaspoon hot water. Oh. Oh. No, inside it's stevia. Oh, stevia. Yes. Oh, ni dia punya tea, eh? Oh, ye, pretty. Ni tea dia. Okay. Oh, pop-up gila. Mama, baby orang saya lah. Ayah Sofia di belakang. Ha, cepat. Tadi. Nak. Okey. Okey, boleh. Okey. Nanti tadi makan dulu. Ini Roman Tower. Saya percaya dengan Aziz ni. Dia kata Roman Tower, saya percaya ini Roman Tower. Dia tipu saya pun saya percaya je. Okay, come follow dia. Beli apa? Ready, beli ice cream. Follow ready. Dia punya taste pop-up gila je kat gambar. Nampak aku. Bukan dia ni popular murah, dia bukan orang jahat. Ni black market ni. Black market tak jahat lah. Tak jahat. Sedia. Kali ni macam pergi. Talia, Talia nampak aiskrim ke? RM10. RM30, RM10. Lebih kurang. Talia, comotnya awak. Dah macam monster dah. Sedap tak? Berapa? Nah, nah. Facing sini sikit. Satu orang? Macam 15. Ibu nak bu? Wow. Berapa? 15 lira. 15 lira. Ini. Sedap tak udang? Sedap. Ini sebab dia fresh lagi kat mana?
Entah. Ini derma je. Oh, dia keluar bawah tu ha. Untuk kucing-kucing liar makan ha. That's good. Cat, come eat. Nak apa? Dia nak, nak beli apa? Saya nak pakai juga. Oh, dia tak betul. Dah suruh dia pun tak. Wah, belum mas. Wah, lawa je. Subuh pun penuh eh. Penuh gila. Saya terkejut juga macam ingatkan macam tak ramai orang. Panjang ya Allah. That's so long. Thank you lah Acik semain subuh. Kita dah relax lah. Beratur. Semua tepung. Later that same evening. Okay, semua dah siap. Uya okay, Uya eh? Okay. Jom. Kita pergi makan. Kat depan tu ada insan kubah. Sampai tinggi-tinggi lah, kita makan dulu. Lepas tu dekat-dekat dengan situ ada teksan. Teksan kan nak beli? Tak, budak dua orang ini sangat comel. Mana siap makan? Tak nak makan kawan. Sini dah decoration dah, dah top kelas ni. Ujur lawa gila. Ya Malaysia. Malaysia. Ya. Hello. Malaysia country, nice country. You're welcome, all time. Thanks. Nice, halal mekan, yani. Fish, kebab, meat, chicken, everything. Great. Big boss. Big boss. Thank you. Thank you. See you again. Yep. I like you. Okay. All right. Good. Thank you so much. Bro. You like food? Yeah. Very good. Thank you so much. Which one is the most famous one? Which one? Most famous. Which one do you like is that good? Which one do you like? The lime shank? Lime shank is better, right? Yeah. The first one is good. This one. Which one? Yeah, lime shank. Lime shank. Cheese.
All right. Yeah. And then? And add this one, lamb vegetable. It's better. Fish is good. Next time you take it. All right, sure. I take two beef. It's the best one. Next time. Yeah, next time. Wait you. All right. See you. Bye-bye. Bye. Beli SIM card lu RM350. Kira berapa Jin? Telkcel. 15 gigs RM350. Okay, dah beli SIM card dekat ni Telkcel Sultanah GSM. Check balance 159. Okay. Star 159H. Talib beli apa? Yeay. Let's go. Kita nak pergi Blue Mosque kat situ. This is good. Ah, kena bagi rating, sedap tak? Oh. Sedap tak? Talib makan apa? Tak, apa cerita? Apa pasal dia? Daripada ancient Egypt. Lepas tu Holy Roman Empire bawa dia pergi Rome. Tong pergi Rome di Sultan Mahmud. Okay. Dapat balik. Okay. Siapa? Okay, kekal yang benda ni. So ni memang jauh lah dari ancient Egypt. Ayah Sofia di Otto Malam. Lepas saya pergi muzium ni. Sini. Hai. Video. Video. Yeah. You know Rostertash? Not sure. What's that? Like you ask me, I'm tell you. Oh, okay. Yeah. Can show. So, of course, yeah. I'm talking to you. Yeah, sorry. Hello.